Hari ini kita akan sambung lagi buat guys. Tapi yang baru lah, tapi saya ada stiker banyak, masih besar. Ini sanggir box banyak sih. Kau nak beli je lah dekat Booktalent di Malaysia dan di Pasir Gudang. Jadi dekat Johor, tapi dia kat Pasir Gudang ni. Tu orang Malaysia dengan Indonesia je yang boleh pergi. Dah bah. Dia belum baik lah. Lupa pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kat dulu. Oh my gosh. Oh yeah, wait. Loh. Asal je cukup. Kita berapa? Kira ni. 1 2 3 4. Okay. Ini pergi mana? Oh. Nak ambil. Sekejap. Katal. Iya. Buat ni je. Okay. Ini simpan. Ini kita sambung next.
the shark to me. Okay.